jadi di kalangan ulama pandai hadis ni banyak darjat mula daripada bawah lah muhaddis muhaddis ni ulama pandai hadis dan hafal 10000 hadis oh hafal 10 sekali dengan sanad Allah bukan kata talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin itu bendek, ha. pendek ah ha? ha? itu tak baca sanad tak baca sanad rawahul bukhari kau muslim kau satu pun tak tahu hafal hadis saja. Muhadis ni hafal 10,000 ribu hadis sekali dengan sanad ataupun dia tidak hafal. Tapi umur dia, semua hidup dia sibuk dengan hadis. Belajar hadis, mengajar hadis, syarah kitab-kitab hadis. Seperti Maulana Zakaria, daripada kecil lagi umur puluhan tu dia dah pandai belajar hadis. Mengajar hadis sampai 4-50 tahun. Tulis kitab 105 judul dalam tu ada kitab aujazul masalik syarah muwatta Imam Malik syarah hadis kemudian dia syarah Bukhari pula kitab al-kanzul mutawari 24 jilid ah itu muhaddis tapi hafal 10000 ataupun tidak itu tidak pastilah tapi syarat daripada dulu panggil muhaddis ni 10000 hadis sekali dengan sanad hmm. hafal hmm kita baca hadis baca saja sekali dengan sanad pun susah nak sebut nama-nama tu payah sikit mm -hmm. kan hmm betul ha nah, ulama tu hafal senang baik tinggi daripada muhaddis hafiz bukan hafiz Quran hafizul hadis hafal 100 ribu hadis sekali dengan sanad tadi 10000 ribu, ribu ni ribu. wow seperti hafiz ibnu Hajar Syarabukhari. bukhari Imam Nawawi Hafizul Hadis juga ini golongan hafal seratus ribu hadis sekali dengan sanad. Imam Jalaluddin Suyuti tulis tafsir Jalalain ah, ini Hafizul Quran eh Hafizul Hadis. Uh -uh. Jadi tinggi pada Hafizul Hadis ada lagi hujjah tiga ribu hadis sekali dengan sanad hafal. Kita nak mimpi pun tak boleh. Tiga, 30, apa 300 ribu saya sebut apa berapa 300 ribu 300 ribu ya ah itu tinggi termasuklah Amirul Mukminin fil Hadis ngapa tinggi lagi pada tu hakim dia hafal keseluruhan hadis dan dia menguasai semua bidang ilmu hadis itu top hakim baik di situ habis semua peringkat muhadis hmm. kemudian mula peringkat mujtahid Okey. Ashabul tamiz, ashabul wujuh, ashabul tarjih yang saya sebut tadi 50 kaedah, 100 kaedah. Nak utamakan hadis mana pilih nak amal, hadis mana terpaksa tak dapat amal, tinggal. Itu ashabul tarjih. Kita pun jadi ashabul tarjih juga. Hmm. Tarjih dengan sahih daif dua tu ya. <laughs> Ini hadis sahih, kita pilih nak amal. Ini hadis daif, tak boleh amal, tinggal dah jadi ashabut tarjih. Ashabut tarjih ni tidak sangat tu. Itu sekarang kita dah ajar dengan orang biasa, orang kampung pun sudah pandai. Ha dia tanya kepada kita, Maulana hadis ni sahih ke daif? Kenapa tanya saya nak amal hadis sahih saja daif tamah. Ha. Dia pun dah jadi ashabu tarjih juga. Tanya dia belajar mana hadis? Tak, tak pernah belajar. Saya dulu sekolah kemasaan, dengar-dengarlah orang kata begitu. Ha. Jadi ashabu tarjih dengan samak juga dia, dengar daripada orang. <laughs> <guluh> jadi selepas daripada ashabu tarjih, mujtahid fil masail atas sekali mustahid mutlak imam empat mazhab tu okay. situ jauh tu jauh tinggi daripada muhaddis muhaddis ni peringkat bawah Mustahid ni tinggi sekali bila sebut muhaddis hafizul hadis hujjah pandai hadis tidak semestinya dia pandai ijtihad mm -hmm. tak confirm lagi kalau dah jadi mustahid seperti imam empat mazhab Confirm dia ni pandai semua. Tafsir, hadis, semua usul apa. Nak isytihad, nak keluarkan hukum. Semua dia pandai. Nah, itulah beza antara... Mm, ...Mujtahid dan Muhaddis. Jadi sekarang ni... ...tak ada lah. Kita nak cari Mujtahid seperti Imam Pak Mazhab. Hmm. Bukan zaman kita. Zaman Hafiz Ibn Hajar. Zaman Imam Nawawi pun dah tak ada. Hmm, hmm, Hafiz Ibn Salah kata... Selepas daripada 300 Hijriah Dah tutup pintu isytihad hmm. Maknanya orang wujud kemudian Tidak ada kebolehan maksud dia hmm. Kalau ada kebolehan seperti Imam Syafi'i Muncul mai sekarang ni tak apalah Kita boleh terima Biar ada betul-betul kebolehan tu Setakat pandai sebut sahih Daif Hasan maudhu kemudian salahkan Imam Syafi'i Kritik Imam Abu Hanifah Muncul mai seolah-olah dia lah mustahil lebih tinggi darajat daripada imam pamak mazhab itu seluruh dunia tak boleh terima